Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget So, bagi siapa yang dah tengok video yang lepas iaitu Freon F9 yang aku boleh katakan super duper budget mampu milik punya phone phone yang sesuai dijadikan phone-phone raya yang akan datang ini di mana harganya bermula 399 RM399 di mana at first I thought that video tersebut akan dikecap oleh rakyat Malaysia lah kan sebab apa spek dia tu tak semenggah ye and dia lah kan. Tetapi macam aku explain dalam video tersebut, aku dapati bahawa ramai gila yang appreciate such offering tau. Korang boleh baca dekat komen video tersebut, ramai yang kata bahawa eh bolehlah spek dia memang agak tinggi untuk price yang sangat-sangat murah tersebut. Tetapi tak kurang juga ada yang inginkan spek yang lebih bump up sikit lah. Jangan risau, Freon pun cover untuk perkara tersebut. Di mana lagi dekat atas meja ni kita adanya Freon M5. Harga penawaran dia adalah RM699 which is a bit higher sikit tetapi jangan risau jangan risau untuk masa sekarang sampai raya nanti pihak Free On Malaysia ada mengadakan macam promo raya macam tu di mana dengan setiap pembelian eh bukan hanya model ini model yang F9 pun dengan setiap pembelian RM100 off Maksudnya benda RM699 ni akan jadi RM599 Benda yang RM399 dan video yang lepas tu akan jadi RM299 So memang sangat-sangat rugi bagi siapa yang tak tonton video tersebut Aku akan letak kat dekat atas ataupun link dekat bawah Dan memang sangat-sangat rugi bagi siapa yang sedang cari budgeted punya phone Bawah RM500, bawah RM400 Tak beli phone tersebut Di mana aku boleh katakan memang sangat-sangat approve Alright, jadi tak nak cerita banyak juga kita ambuk kita tengok apa yang dibawakan oleh this Freon M5 pula. Let's go. Jadi macam korang nampak ini adalah kotak dia. Jadi rupa dia berbeza sedikit berbanding yang lepas. So dari segi penawaran kalau korang boleh nampak kat sini dia adalah Aspek ha, dia adalah 128 ataupun 256. Yang aku punya adalah 128. Ha, RAM dia adalah 6 ataupun 8 GB. Dia mempunyai 50 megapiksel guys eh. Ini adalah mid range tau. Dengan 8 megapiksel ultra wide angle camera. So bagi siapa yang nak ultra wide angle camera, this model have it. Alright, kemudian dekat sebelah ni korang akan nampak lah, dia ada ada 2 megapixel makro, 5000 mAh big battery, jangan risau, 18 watt type C eh. 6.52 inci HD plus IPS LCD. Alright, so basically itu saja kalau kita tengok kat sini, alright. All the thing yang aku dapat dekat sini 8128 ni ini adalah speknya yang masuk dekat Malaysia eh. 4G LTE. Jom kita buka bismillahirrahmanirrahim. Alright, so dekat dalam korang akan dapat the phone itself and then korang akan dapat kotak bawah ini. Yes, macam biasa casing yang menarik ni kalau korang nampak kan, ini bukan Chowkia je casing, ada uh, branding dia dan juga agak tebal dan agak berkualiti. Kemudian kita dapat the color punya manual walaupun kita takkan baca. And then kita akan dapat sip je tool, USB type A to type C dan juga dia punya adapter pengecasan tadi. Yang untuk kali ini dia memberi kita 18 watt guys eh, 18 watt which is more than enough for the price tag guys. Alright, so jom kita fokus kepada device tu sendiri. So macam korang nampak all oh, the spec sheet kita baca tadi tu. Eh, so guys, inilah dia Freon M5 guys. Alright, berbeza dengan model F9 yang lepas. Model F9 yang lepas tu dia nampak plastiki, dia nampak macam mid finish sikit. Yang ini dia nampak glossy, dia ada efek-efek yang agak nice juga, agak premium. Dan sekali pandai, rupa dia memang saling tak tumpah macam iPhone mini ataupun iPhone 12, iPhone 13 macam itulah. Which is in a good way. Alright, so dekat situ ada brand Freon. So dekat sini korang akan dapat dia punya SIM card tray dia. Alright, And then kita akan dapat dia punya volume card amanda dan juga side untuk fingerprint eh. Untuk model ni masih lagi ada side mount fingerprint. Dan korang masih lagi dapat bicu audio, microphone, type C dan juga dia punya uh, mono speaker, speaker grill dia. Alright, jadi jom kita boot up. So dalam video yang lepas aku terlupa nak mention tau apakah dia punya SIM card slot dia. Kalau korang boleh nampak, ini adalah SIM card slot dia. Boleh dikatakan hybrid SIM slot lah. Okey lah, korang boleh expandable memory sampai 1TB. Plus korang boleh masuk 2 SIM card kalau korang nak lah. Either one lah. So, Uh, hybrid punya SIM slot macam lah. Okay guys Phone pun dah boot up Jadi jom kita go through Apa yang menarik tentang Freon M5 ni lah kan Jadi macam korang boleh nampak Macam dalam video yang lepas This Freon dia mengetengahkan Macam konsep uh, Stock Android macam lah Macam Pixel punya OS Macam korang nampak jam ni tadi Dan untuk ini Macam korang cakap tadi Dia mempunyai side mounted fingerprint Dan juga face unlock of course Alright which is sangat-sangat reliable dan juga sangat-sangat appreciated comparing to the face unlock saja ini lebih secure macam itulah. So bila mana kita unlock kita akan disambut oleh dia punya OS UI yang stock dia. Cuma untuk yang ini dia masih lagi stock Android tetapi That's uh, the thing yang aku sangat-sangat appreciate lah Stock Android Cumanya dia masih lagi Android 12 lah We hoping to see the upcoming Android 13 pada peranti ini ha, Jadi macam korang nampak tadi 8GB RAM dengan 128GB internal storage Everything sangat-sangat smooth and silky Again bagi siapa-siapa yang concern nak lebih smooth Korang boleh onkan dia punya developer mode And korang boleh uh, reducekan dia punya animation lah Dekat bahagian bawah ni Depending pada korang punya keperluan lah Semua phone Android aku akan buat macam ni lah Tak kira lah phone mahal ke phone murah Aku akan bagi pada 0.5 ataupun offkan terus lah untuk dapatkan pengalaman yang lebih snappy macam itulah kan kalau korang nampak kan so speaking about snappiness macam korang boleh nampak tadi dia punya transition tu nampak a bit snappy sebab apa tau, paparan dia ni berbeza berbanding dengan paparan F9 yang lepas, even though resolusinya nampak sama. Di mana untuk Freon M5 ni, dia hadir dengan paparan bersaiz 6.52 inci, IPS LCD HD+, saja, tapi dengan kadar segar semuanya adalah 90Hz guys. So, dekat situ ia menambahkan lagi ke snappiness bila mana korang mengoperasikan peranti ini. Yes, HD+, not the extra pixel as a full HD+, tetapi apa aku boleh katakan for the price range This is still acceptable tau. Mengenangkan Redmi C12 masih lagi hadir dengan HD dengan tanda harga 799. This is merely more than acceptable. Di mana dari segi penggunaan aku, aku boleh katakan paparannya cukup snappy, cukup luas. Bezel dia agak aku boleh katakan sangat-sangat uh, kurang. Dengan teardrop notch yang membuatkan dia kelihatan lebih moden sikit. Dan aku boleh katakan IPS quality dia ni boleh dikatakan sangat-sangat memuaskan lah. Paparan ni boleh memaparkan konten-konten dengan sangat-sangat menarik. Sangat-sangat immersive dan sangat-sangat uh, berkualiti lah. Cumanya again, dia punya color tone screen ni lebih ke arah uh, kesejukan. Ataupun ke biru-biruan sikit. Comparing to the overly saturated yang ada pada kebanyakan perhatian-perhatian lain lah. Tetapi, modern enough. Yang paling penting adalah bila mana korang nak browsing, korang nak tengok Facebook, dia paparan more than enough dia punya kebesaran dia dan juga dia punya kelancaran tu aku boleh katakan sangat-sangat boleh dipujilah untuk price range ini guys. Korang mesti ingat tau. Nampak? Sangat-sangat pantas, sangat-sangat best guys. Alright, itu adalah berkenaan dengan paparan dia. Ah uh, cuma ni suka untuk aku ingatkan bahawa dia masih lagi hadir dengan mono speaker dan mono speaker dia untuk model ni adalah cukup kuat. A uh, cukup best untuk didengarilah, Agak berkualiti Comparing to the F9 lah Sebab apa ini adalah Macam mid range sikit macam itulah So dari segi dia punya kamera Alright Berbeza dengan yang F9 itu hari Dia ada Yang F9 itu adalah 13 megapixel. biasa Yang ini hadir dengan Lebih capable punya kamera lah uh, Di mana dia hadir dengan Triple sensor kamera Kalau korang nampak kat belakang ni Sensor utama adalah 50 megapixel AI kamera Sensor kedua dia adalah 8 megapixel ultra wide angle kamera Sensor ketiga adalah 2 megapixel makro di mana dari segi penggunaan aku, aku boleh katakan most of the time gambar yang dia ambil dalam keadaan cukup cahaya adalah sangat-sangat on point, sangat-sangat sharp, sangat-sangat berkualiti untuk kelas segmen dia tau. Again, untuk harga promo hanyalah RM599. Kalau tak promo pun RM699 pun aku boleh katakan more than acceptable tau. Ha, di mana dari segi perjumpaan aku, aku boleh katakan bokeh dia pun agak menarik tau. Surprisingly. Which in this category kebanyakan full full agak fail tau. Bila mana harga semurah ini. Tapi untuk Freon M5 ni sama juga Freon F9 bokeh cukup kemas. Untuk gambar malam yes kita expecting ada softness sikit dekat situ dengan ada noise yang agak noticeable. Tetapi more or less untuk kegunaan casual the night shot adalah more than enough. Seterusnya kita bercerita pula tentang prestasi. Ah di mana dekat bab prestasi ni kalau kita tengok F9 yang lepas dalam banyak-banyak orang semua kata bahawa the chipset is more than enough. Okey dah tu untuk harga ya 399 dia tu diskaun lagi jadi 299. This time around dia memberikan the bump up sikit lah. Di mana untuk model ni dia hadir dengan Unisoc T608 1.6 GHz punya chipset 12 nanometer dengan tetapan 8 GB RAM dengan 128 GB storage boleh expandable memory sampai 1 TB. How does it perform? Dari segi antutunis maki, maka dia adalah RM200,000 lebih. Which is sangat-sangat acceptable for the price range. Aku boleh katakan kalau sekadar korang nak main light gaming macam uh, Mobile Legend ke, macam uh, Candy Crush ni tak ada masalah. Malah untuk Genshin Impact kalau korang settingkan pada low punya grafik, this game can play it quite smooth lah. Yes, korang akan notice here yeah, and there punya frame drop. Tetapi kalau nak tanya pada aku dari segi playable, yes, Genshin Impact playable pada such device yang macam ini for the such a price range guys. Dan yang paling penting sekali adalah dia menawarkan kuasa bateri yang cukup besar untuk harga macam ni iaitu 5000 mAh dengan pengecasan pantas 18W. So 5000 mAh pada peranti semi rich ini boleh membawa korang lebih daripada satu hari surely aku dah gunakan more than one day this device can bring you surely no problem. So guys, secara conclusionnya adakah aku boleh recommend this uh, Freon M5 ni? Sudah tentu bukan setakat this Freon M5, malahan Freon L9 pun aku mudah untuk recommend pada korang bagi siapa-siapa yang sedang mencari peranti mampu milik dalam bajet sedemikian. Di mana dengan tanda harga RM699 ataupun harga promo sekarang RM599, korang boleh mendapatkan sebuah peranti mid-ranger dengan kualiti desain yang aku boleh katakan sangat-sangat menarik. Paparan yang boleh dikatakan cukup memuaskan dengan kelancaran 90Hz. Mono speaker yang aku boleh katakan cukup lantang. Kemampuan AI kamera 50MP yang sangat-sangat versatile. Prestasi yang cukup cemerlang untuk aktiviti-aktiviti harian serta light gaming. Dan juga untuk kuasa bateri yang sangat-sangat besar iaitu 50mAh dengan pengecasan patah 18W. Yes, for the price again RM599. Ini adalah sangat-sangat recommended guys. Again, bagi siapa yang baru tengok video ni, korang boleh check it out. Video F9 again kat dekat atas ataupun dekat bawah. Buat masa sekarang, sekali lagi untuk aku ulang. Mereka ada buat promo raya, cut off RM1 untuk semua peranti-peranti mereka. Mereka ada TWS, mereka ada F9, mereka ada M5 ni. Yang F9 tu lagi lah. RM399 jadi RM299 je guys. Better korang grab sebelum sold out. Link semua dekat bawah. Dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao. oh